Saya tak nampak projek ni selain daripada untuk menghina umat Islam dalam Bukit Indramuda ini. Kalau soal banjir, soal apa, mungkin mereka boleh buat segala apa yang mereka nak buat. Tapi bagi saya ialah, kalaulah dalam negara kita ini, khasnya di Pulau Pinang ini, Islam masih agama rasmi, tentu tempat yang paling tinggi dalam Pulau Pinang khasnya Bukit Indramuda ini ialah masjid. Tempat yang paling tinggi dalam kawasan kita ni surau. Tempat yang paling tinggi dalam kawasan kita ini madrasah. Tapi kalau sekiranya tempat Abu Mayat ini lebih tinggi daripada masjid, satu penghinaan yang sangat-sangat kepada orang Bukit Indramuda. Satu kemegahan kepada satu bangsa yang dulunya datang mencari rezeki dalam negara kita, akhirnya diberi kerakyatan dan warga negara. Bukan sekadar itu, akhirnya mereka ingin meletak mayat-mayat mereka lebih tinggi daripada segala apa yang ada dalam kampung kita. Dan saya termasuk dalam Korea Bukit Indramuda. Tentulah satu penghinaan yang sangat dahsyat kalau projek ini berjaya. Sebab itulah kita perlu bantah secara bersungguh-sungguh dan kita pertahankan hak Islam sebagai agama rasmi. Kalau Islam sebagai agama rasmi, yang saya faham, tidak boleh ada satu benda pun yang lebih tinggi daripada Islam. Tuan-tuan sekalian, kubur saja pun dah lebih tinggi daripada masjid sekarang. Dan kalaulah sekiranya projek ini berjaya, kita nak angkat Masjid Bukit Indramuda ni bagi tinggi pada projek ini, kita kena buat tinggi mana? Sebab itulah saya menyeru kepada pemimpin-pemimpin yang ada sekarang ini supaya gunalah kuasa yang ada sebaik mungkin yang boleh untuk membatalkan projek ini. Dan insya-Allah saya rasa kita tak perlu pun demonstrasi sebegini rupa jikalau sekiranya pihak berkuasa, kerajaan tempatan, MPSB sedar benda ini daripada awal lagi tak timbul. Sekarang rakyat mula bangkit, penduduk mula bangkit, rasa sangat terhina, rasa sangat sedih dengan projek ini. Dan tuan-tuan boleh lihat pembinaan pusat pembakaran Abu Mayat ini macam hotel 5 bintang. Nak buat dalam kampung orang Islam Melayu sepenuhnya. Ini bukan projek keperluan. Ini tidak ada satu agenda pun selain agenda untuk menghina orang Melayu. Tidak ada satu agenda pun selain agenda untuk menghina umat Islam. Tidak ada agenda lain selain untuk menghina masjid, menghina madrasah, menghina sekolah-sekolah agama, menghina sekolah-sekolah tadika Islam yang berada dalam Bukit Indramuda ini. Kenapa? Dia nak mengangkat apu mereka ini lebih tinggi daripada segala-galanya. Tuan-tuan sekalian, kalau kita tak bantah secara bersungguh-sungguh, ingatlah, kita akan hidup dalam keadaan terhina. Anak cucu cicit kita hidup dalam keadaan terhina selama-lamanya. Maka perlu kita bantah bersungguh-sungguh di peringkat kita di sini. Dan pemimpin-pemimpin YB-YB kita yang ada ini, gunalah kuasa yang ada secara bersungguh-sungguh untuk membatalkan projek ini. Mudah-mudahan seperti mana sebut Datuk Zedi tadi, sama-sama kita berjanji nak tidur depan ini. Kalau jadi, saya pun nak tidur bersama-sama. Masa nak tidur nanti, saya cari Datuk Zedi. Zedi tak ada, kita cari rumah dah. Harap, semua YB ya. Kita tidur kat sini. Tuan-tuan, kita tidur. Berkhemah kat sini. Dan apa nak jadi pun jadi. Kalau mati pun tak apa. Untuk kita mempertahankan kemuliaan
Agama Islam, Masjid Surau, umat Islam ucap dua kalimah syahadah. Dan banyak lagi tempat-tempat tanah mayat, abu mayat. Nuh, di sungai di sungai Lembu Nuh. Macam istana dah mereka buat. Berapa? Mau ada. Baik itu tuan-tuan sekalian, betapa harmoninya Islam. Kubur kita sangat biasa. Beratus-ratus tahun pakai kubur itu saja. Tengok Kubang Semang. Bertingkat-tingkat. Bertingkat bukan bangunan, bertingkat-tingkat. Dah tak celui, tambun lagi tanah. Tambun lagi tanah. Tambun lagi tanah. Cukup. Kerana bumi ini Allah Ta'ala buat untuk orang hidup, bukan untuk orang mati. Inilah tuan-tuan sekalian yang perlu kita sama-sama bangkit. Jadi cakap tu lekuk, pakai cakap sikit saja. Mudah-mudahan semangat ini jangan layu. Jangan hangat-hangat tak ayam. Jangan. Ha? Lawan, terus lawan. Sehingga projek ini benar-benar dibatalkan. Wallahu a'lam.